Assalamualaikum. Selamat pagi. Jumpa lagi kita dalam sesi Hafazan. Pagi ni, Teacher Lia nak ajak awak semua sama-sama berselawat dengan Teacher Lia. Jom kita mulakan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salamu alaika. Ya Rasul salamu alaika. Ya Habib salamu alaika. Salawatu alaika. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ashraqal badru alaina. Faqtafu minhu fuduri. Mislahu nikama ra'ayna. Qattu ya washa sururi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Faqtafal minhu buduru. Mislahu nikama ra'ayna. Qattu ya washa sururi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Anta samsu anta badrun. Anta nuru faqwa nur. Anta iqsiun wa ghali. Anta misbahu sururi. Seronoknya. Jadi lepas ni kita dah boleh berselawat sama-sama. Terima kasih sebab awak semua teman teacher berselawat pagi ni. Bye bye kids. Assalamualaikum.